Selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar berkaitan bab 2 Nutrisi dan Teknologi Makanan Unit 2.5 Teknologi Pemprosesan Makanan. Apakah maksud pemprosesan makanan? Ianya merujuk kepada proses yang mengubah keadaan semula jadi. Tujuan memproses makanan adalah untuk membolehkan makanan lebih mudah dimakan, dicerna dan diserap oleh badan kita, menghapuskan tindakan mikroorganisma yang merosakkan makanan supaya makanan tahan lebih lama, memastikan bekalan makanan berterusan terutamanya pada musim tanaman tidak dapat dihasilkan dan juga mengelakkan makanan rosak semasa tempoh pengantaran terdapat beberapa bahan kimia dalam pemprosesan makanan iaitu pewarna peluntur perisa penstabil pemanis antioksidan, pengemulsi dan juga pengawet. Mari kita lihat lebih lanjut tentang kesemua bahan kimia ini. Fungsi pewarna adalah untuk menambahkan warna kepada makanan yang warnanya terlalu pudar dan menjadikan makanan lebih menarik. Antaranya daun pandan, kunyit Susu, karamel dan santan merupakan contoh pewarna semula jadi. Manakala tartarzina, sunset yellow, carmoisin, coklat perang adalah contoh pewarna buatan manusia. Seterusnya, fungsi peluntur. Peluntur melunturkan warna asal makanan supaya makanan lebih bersih dan disukai pengguna. Contohnya karbon diaktifkan yang uh, melunturkan minyak kelapa sawit, warna minyak kelapa sawit, gula tebu. Manakala contoh peluntur buatan manusia pula adalah benzoil peroksida yang selalu digunakan untuk melunturkan warna beras, tepung dan juga gula. Seterusnya, fungsi Perisa adalah untuk mempertingkatkan rasa makanan, mengubah suai rasa awal makanan dan menambahkan rasa semula jadi makanan. Contoh semula jadi perisa adalah seperti gula, garam, cuka, daun pandan dan juga vanila. Manakala contoh perisa buatan manusia yang selalu digunakan iaitu monosodium glutamat ataupun lebih dikenali sebagai MSG. Seterusnya, penstabil dapat memperbaiki dan menstabilkan keadaan makanan. Contohnya kanji yang terdapat dalam sos cili dan juga sos tomato, gelatin yang terdapat dalam jeli, agar dan juga gam akasia yang merupakan contoh semula jadi bagi penstabil. Seterusnya, Pemanis pula dapat menambah rasa manis ke dalam makanan. Contohnya, kita boleh tambah gula, gula melaka ataupun madu yang merupakan contoh pemanis semula jadi. Manakala contoh buatan manusia pula adalah seperti aspartam dan juga sorbitol. Mari kita lihat fungsi antioksidan pula. Antioksidan mencegah makanan daripada dioksidakan dan menghalang makanan bertukar menjadi warna perang. Contohnya, asid ascorbic yang digunakan dalam minyak masak dan juga tokoferol yang biasanya terdapat di dalam margerin yang merupakan contoh semula jadi antioksidan. Manakala contoh Antioksidan buatan manusia pula adalah butil hidroksianisol ataupun BHA yang terdapat dalam pil vitamin. Pengemulsi pula mengemulsikan ramuan yang tidak bercampur seperti lemak dan air dan juga memperbaiki kehomogenan, kestabilan dan tekstur makanan. Contohnya, lecithin yang terdapat dalam kuning telur, pektin yang digunakan dalam mayonis ataupun puding dan juga asid lemak. Fungsi bahan kimia yang terakhir iaitu pengawet pula mencegah pertumbuhan dan pembiakan mikroorganisma yang merosakkan makanan supaya makanan dapat tahan lebih lama. Contohnya garam, gula dan sulfur dioksida dan juga cuka merupakan contoh pengawet semula jadi. Manakala, seperti nitrit dan nitrat yang biasa digunakan dalam daging dan juga sausage, asid borik yang digunakan dalam mi ataupun bebola ikan dan asid benzoik yang terdapat dalam jus buah-buahan dan juga sos tomato merupakan contoh pengawet buatan manusia. Seterusnya, mari kita lihat beberapa teknologi pemprosesan dan pembungkusan makanan pula. Yang pertama, pengetinan. Pengetinan adalah di mana makanan dimasak, disteril pada suhu yang tinggi iaitu dalam lingkungan 116 hingga 121 darjah Celsius dan di petri di dalam tin yang telah disterilkan. Contohnya, makanan, ikan, buah-buahan ataupun sayur-sayuran. Teknologi kedua pula adalah teknologi pempasturan iaitu makanan seperti susu dan juga jus buah-buahan dipanaskan pada suhu 72 darjah Celsius selama 15 saat atau 63 darjah Celsius selama 30 minit. Yang ketiga pula, kaedah penyejuk bekuan. Contohnya, ikan dan daging yang disimpan pada suhu kurang daripada kosong darjah Celsius. Teknologi pemprosesan yang seterusnya adalah pendinginan di mana buah-buahan dan juga sayur-sayuran disimpan pada suhu kurang daripada 0 darjah Celsius hingga 5 darjah Celsius. Manakala kaedah pembungkusan vakum pula, contohnya seperti makanan kacang tanah, susu tepung, susu buah-buahan, sayur-sayuran dan serbuk kopi yang disimpan di dalam vakum untuk menghalang pem -pem pembiakan bakteria aerobik dan juga merosakkan makanan. Kaedah yang seterusnya adalah kaedah pendihidratan ataupun pengeringan di mana air disingkirkan daripada makanan melalui kaedah ini. Satu, dengan makanan dijemur di bawah matahari ataupun udara panas dilalukan pada makanan dan seterusnya pendihidratan makanan di dalam vacuum. Jadi, makanan yang biasa um, menggunakan kaedah ini adalah seperti ikan, udang, bijirin, kelapa dan juga buah-buahan. Seterusnya, kaedah penyinaran di mana makanan disinarkan dengan sinar radioaktif seperti sinar gamma. Kaedah memasak juga merupakan satu kaedah yang digunakan eh, yang terdapat dalam teknologi pemprosesan dan pembungkusan makanan di mana makanan dipanaskan melalui teknik seperti celur, goreng, panggang, pengasapan, rebus, tumis, bakar dan juga kukus. Kaedah yang terakhir adalah kaedah penapaian di mana proses penguraian bahan kompleks kepada bahan yang lebih ringkas melalui tindakan bakteria, yeast atau mikroorganisma berfaedah. Contoh makanan yang ditapaikan adalah kicap, kimchi, tempe, yogurt dan juga tapai. Seterusnya, mari kita lihat kesan penggunaan bahan kimia yang berlebihan dalam makanan. Penggunaan pengawet yang berlebihan boleh mengganggu sistem pencernaan manusia, memusnahkan vitamin B dalam minuman, ruam, rahim yang tidak normal, tisu lembut tertentu bengkak seperti kelopak mata, bibir, lidah dan tangan dan juga sesak di dada untuk individu yang menderita daripada asma. Manakala pewarna boleh menyebabkan kanser, keracunan makanan, kemandulan dan juga menjejaskan penglihatan. Peluntur pula boleh menyebabkan kanser dan juga keracunan makanan. Manakala perisa boleh menyebabkan kanser kerosakan otak dan sesak di dada untuk individu yang menderita dari asma. Kemudian, pemanis pula boleh menyebabkan kanser, gatal-gatal dan juga ruam. Dan terakhir, penggunaan ataupun pengambilan pengantioksida boleh menyebabkan pertumbuhan terbantut, kerosakan hati dan buah pinggang, ruam, gatal-gatal dan sesak di dada untuk individu yang menderita daripada asma. Jadi, itu sahaja berkaitan unit 2.5 teknologi pemprosesan makanan. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.